Struktur politik perlu diperbetulkan bagi menjamin kesinambungan agenda dalam usaha mereformasikan sektor kesihatan negara. Bekas Menteri Kesihatan Tan Sri Dr. S. Subramaniam berkata, struktur politik adalah asas menangani sebarang isu membelenggu sektor kesihatan. Justeru beliau menaruh harapan struktur politik berada di tahap matang bagi membolehkan sesiapa sahaja yang menerajui kerajaan khususnya Kementerian Kesihatan dapat meneruskan agenda pimpinan terdahulu. Katanya ketika menjadi panel Forum Kesihatan Sejagat Anjuran NCD Malaysia di Kuala Lumpur hari ini. Forum itu turut disertai dua lagi bekas Menteri Kesihatan iaitu Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dan Khairi Jamaluddin. Mengulas lanjut, Dr. Subramaniam memberi contoh kesinambungan usaha yang berjaya Dr. Zulkifli dan Khairi lakukan meskipun di bawah pentadbiran kerajaan berlainan membabitkan pengenalan kertas putih kesihatan. Dengan teladan yang ditunjukkan bekas Menteri Kesihatan itu, beliau berharap semua pihak mengambil serius cor yang dikemukakan supaya struktur politik negara seperti dikehendaki dapat direalisasikan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.